semalam 5 hari bulan 3 2020 tersebar video gambar-gambar Kaabah telah dikosongkan. Ana waktu tengok berita ni macam tak percaya, pelik. Ingat budak-budak main gambar ya. Tapi setelah kita dengar daripada TV ya, daripada berita daripada Arab, kenyataan daripada Ketua Umum Masjidil Haram, memang benar perkara itu dilakukan semata-mata untuk nak menyelamatkan orang ramai daripada corona. Maka kita tahulah bahawa wabak ini agak berat. Ujian Allah Subhanahu Wa Taala ke atas manusia ini sedikit daripada al-zalazil wal mihan yang akan berlaku di akhir zaman nanti. Goncang bumi, fitnah-fitnah yang dahsyat, dan akan berlaku maut al-fujaah, mati ramai-ramai. Maka kita mengatakan nas'alullaha as-salamata wal afiyah. Ini di antara tanda-tanda kiamat. Kenyataan Imam Ketua Masjid Haram Al-Haramain telah menjelaskan tujuan kita sekat ni bukan tak boleh masuk tawaf terus, boleh tawaf di tingkat atas, tapi di sahnul mataf ataupun dia panggil dataran Kaabah itu ditutup beberapa ketika untuk pembersihan, kemudian dilepaskan dan ditutup balik. Begitulah keadaan orang-orang yang ada yang baru nak pergi tak dapat pergi, visa digantung buat sementara. Orang yang ada di sana sudah diminta supaya balik segera. Bahkan orang yang bertempatan pun diminta supaya kurangkan. Maka itulah yang kita kata, peristiwa-peristiwa ini mengajar kita erti banyak perkara. Yang pertama sekali, para jemaah sekalian, iltija'u ilallah, kita banyaklah berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Ya Allah, berikanlah kepada kami dan umat kami ini, dunia ni, keamanan dan kedamaian. Minal Allahumma abni Allahumma annal waba wal riba waz zina waz zalazil wal mihan wasu'al fitan ma zahara minha wa batan. Itu di antara doa-doa yang dia baca. Ya Allah, tolaklah daripada kami ini, angkatlah daripada kami ini bala-bala. Semua bala itu, bukan bala corona saja, bala riba, zina, bala perpecahan di kalangan umat Islam, semua ini bala. Maka kita banyak berdoa kepada Allah Azza wa Jalla supaya bala ini diangkat oleh Allah Azza wa Jalla, dihapuskan. Dan kita sendiri banyaklah kembali kepada Allah, sentiasa baca doa-doa yang telah saya sebut dalam beberapa khutbah yang lepas ketika mula-mula munculnya isu ni dalam tempat kita. Dan di antara peristiwa ini telah berlaku satu kes, tuan-tuan tanda, dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah, Al-Bidayah wan Nihayah, yang disusun oleh Al-Imam Al-Hafidh Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala, jilid yang ke-16. Dia kata apa? Yaqul Ibnu Katsir, pada tahun 478 Hijri, sekarang ini sudah 1441, pada tahun 478 sudah berlakunya wabak yang begitu banyak. Fahalaka khalqun katsirun, ramai orang yang sudah mati dengan taunnya, dengan demam panahnya, macam coronavirus lah, dia punya panah demam mati. Jadi ramai orang mati di Iraq, di Hijaz, di bumi Syam, bolehkan mati. Bahkan hayawan-hayawan, binatang-binatang buas mati di tengah-tengah padang. Hayawan-hayawan ternakan mati juga di kampung-kampung. Ketika itu datangnya angin warna hitam yang membawa wabak-wabak ini, dan pokok-pokoknya gugur, daun-daunnya sudah gugur. Allahu Akbar. Maka pada saat itu sawa'id, guruh halilintar juga banyak yang berlaku. Pada saat gawat ini, khalifah pada waktu itu, ini cerita Ibnu Katsir, khalifah pada waktu itu Al-Muqtadi Billah telah mengeluarkan arahan kepada semua para ulama, para pendakwah, supaya menjalankan tugas al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, menjalankan tugas amar ma'ruf dan nahi munkar. Maka mereka telah menjalankannya. Ada yang pergi
ke tempat-tempat maksiat diruntuhkan, tempat-tempat orang buat maksiat, alat-alat permainan semua dipecahkan, dan orang-orang yang tidak baik semuanya diarahkan supaya meninggalkan tempat tersebut, kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah, dengan kembalinya gerak kerja dakwah amar ma'ruf nahi mungkar ini, summanjala, Ibnu Katsir rahimahullah mengatakan selepas daripada itu wabak tadi hilang, anginnya kembali bersih, dan keadaan kembali aman. Mayat-mayat yang bergelimpangan dikebumikan dan diuruskan setakat mana yang mereka mampu. Itulah yang dikatakan oleh Ibnu Katsir, dan peristiwa ini sebagaimana telah disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam banyak hadis, kalaulah orang-orang yang baik tidak melaksanakan tugas amar ma'ruf nahi mungkar, pada waktu itu Allah akan mari bencana bala yang tidak mampu untuk kita hadapi. Ia akan ditimpa ke atas orang baik dan orang yang tak baik.